Hari ini kita akan mempelajari dasar campur tangan British di Perak. Keadaan yang tidak aman dan huru-hara di Perak telah memberi peluang kepada British untuk campur tangan secara langsung. Dua faktor yang menyebabkan British campur tangan ialah yang pertama, pergaduan di antara Kongsi Gelap iaitu Ji Sin dan Hai San. Yang kedua, masalah sistem pewarisan tahta di Perak. Pergaduan Kongsi Gelap. Pada tahun 1948, Long Jaffa telah membawa ramai buruh Cina untuk bekerja di lombong Bijih Timah. Kemasukan buruh Cina yang ramai ini telah mencetuskan pergaduhan sesama mereka yang kebanyakan mengotai kumpulan Kongsi Gelap Ji Sin atau Hai San. Pergaduhan ini mencetuskan Perang Larut dan menjejaskan aktiviti perlombongan. Bagi mengatasi masalah ini, Nah Ibrahim, Menteri Larut telah melantik Kapten Speedy, iaitu Timbalan Pesuruh Jaya Polis Negeri-Negeri Selat, bagi menamatkan pergaduhan ini. Yang kedua ialah masalah pewarisan tahta. Kemangkatan Sultan Ali pada tahun 1871 telah mencetuskan pergeseran di antara pembesar Perak apabila sistem pewarisan tahta tidak dipatuhi. Mengikut sistem pewarisan tahta di Perak, pengganti Sultan adalah Raja Muda. Sebaliknya Raja Muda, iaitu Raja Abdullah, tidak dilantik selepas kematian Sultan Ali. Tetapi Raja Ismail sebagai Raja Bendahara dilantik sebagai Sultan. Sepatutnya, Raja Ismail perlu menjadi Raja Muda terlebih dahulu sebelum menjadi Sultan. Keadaan ini menimbulkan kemarahan Raja Abdullah, iaitu Raja Muda, dan Raja Yusuf, Raja di Hilir, yang turut diketepikan kerana tidak disukai oleh pembesar. Raja Abdullah mendapat sokongan daripada pembesar Hilir Perak seperti Datuk Maharaja Leila dan Datuk Sagor. Walaupun Raja Ismail menjadi Sultan, beliau hanya berkuasa di Hulu Perak, sementara Raja Abdullah terus berkuasa di Hilir Perak. Keadaan ini menimbulkan perpecahan dan menggugat keamanan di Perak. Raja Abdullah kemudian telah meminta bantuan daripada Gubernur Negeri-Negeri Selat iaitu Andrew Clark bagi mengiktiraf beliau sebagai Sultan. Kesempatan ini digunakan oleh Andrew Clark untuk menguasai Perak yang kaya dengan biji timah. Andrew Clark kemudian telah memanggil pembesar-pembesar Melayu dan pemimpin-pemimpin Kongsi Gelap Cina berunding di Pulau Pangkor bagi menamatkan kekacauan di Perak. Antara pembesar Melayu yang hadir ialah Raja Abdullah, Ngah Ibrahim dan Datuk Sagor. Sultan Ismail tidak hadir kerana lewat menerima surat jemputan. Hasil rundingan itu termeterailah Perjanjian Pangkor pada 20 Januari 1874 yang ditandatangani di atas kapal British yang bernama HMS Pluto. Antara syarat-syarat Perjanjian Pangkor ialah yang pertama, Raja Abdullah diiktiraf sebagai Sultan Perak. Yang kedua, Raja Ismail diakui sebagai Raja Muda. Ketiga, Sultan menerima seorang resident British sebagai penasihat dalam semua perkara kecuali yang berkaitan dengan agama Islam dan adat istiadat Melayu. Yang keempat, Residen berkuasa penuh ke atas pungutan cukai di Perak. Yang kelima, residen, penolong residen, sultan dan pembesar dibayar gaji daripada pungutan hasil mahsul Perak. Yang keenam, Nah Ibrahim kekal sebagai Menteri Larut dan menerima seorang penolong residen. Yang ketujuh, Menteri Larut bertanggungjawab membiayai segala usaha mengembalikan keamanan di Perak. Melalui perjanjian ini, British telah menguasai Perak secara langsung dalam bidang pentadbiran dan ekonomi. Kejayaan ini juga merupakan langkah awal British untuk menguasai negeri-negeri Melayu yang lain. Kita dapat mengambil iktibar daripada peristiwa ini. Betapa perlu kita memelihara keamanan negara dan kestabilan politik bagi mengelakkan campur tangan
kuasa-kuasa asing yang sentiasa mengambil peluang di atas kelemahan yang kita ada.